Tiga ni, orang yang paling lambat masuk, orang lelaki. Faham? Kau gelak-gelak, ha? Kau paling lambat, faham? Orang lelaki paling lambat. Tapi paling ramai dalam neraka, perempuan. You understand? Orang perempuan. Yeah? Ha. Dan orang lelaki pula kalahnya dengan perempuan. Orang perempuan ni kalahnya dengan barang perhiasan dan duit. Ini orang perempuan. Betul orang perempuan, bini kalau dia marah kat kau, balik lambat. Balik lambat. Keluar dia 100, bagi ni ayang 100. Kenapa balik lambat bang? Abang ni balik lambat lah. Nampak ni kalinya balik lambat. Ya. Yeah? Nanti besok marah ni. Balik cepat pula. Mana balik lambat ni, balik cepat. Tak kerja. Keluar lagi 150. Alah abang ni balik cepat lah. Orang perempuan itu dubat dia. Orang perempuan ni tak boleh tengok duit. Orang perempuan ni tak boleh tengok barang perhiasan. Tak boleh.